Menteri Luar China Wang Yi telah memberi amaran kepada ASEAN ataupun memberi peringatan kepada ASEAN. Berhati-hati dengan apa yang dikatakan NATO makin sikit makin sikit datang ke Asia ataupun mempengaruhi Asia. Itu amaran daripada Beijing kepada negara ASEAN. Dan amaran itu dikeluarkan pada ketika 31 negara pemimpin NATO bertemu di Washington bagi uh, untuk menyambut uh, ulang tahun 75 tahun uh, pembubuhan NATO tersebut dan walaupun tak ada negara Asia atau Asia yang terlibat sebagai anggota NATO tapi dalam sidang kemuncak di Washington ini uh, empat negara Asia turut hadir sebagai jemputan daripada NATO sendiri di Jepun, Korea Selatan Australia dan juga New Zealand mereka turut hadir di sini dan kalau kita lihat amaran daripada Menteri Luar China itu kita ungkit 4-5 tahun sebelum ini, iaitu Rusia sentiasa tidak puas hati dengan NATO yang semakin sedikit, semakin sedikit menghampiri sempadan Rusia, uh, di mana negara-negara yang bersempadan dengan Rusia menyertai NATO. Uh, dalam hal di sebelah Eropah, ini yang tidak puas hatinya uh, terutama sekali Presiden Putin daripada Rusia itu. Kalau kita lihat ketika mula NATO ditubuhkan pada 1949, uh, sedikit demi sedikit yang warna merah itu adalah negara-negara uh, NATO bergantung kepada bila mereka serta NATO dan yang kuning tu Finland dan Sweden uh, akibat daripada serangan Rusia terhadap Ukraine Sweden dan Finland mengetatkan NATO dan tak lama lagi dan keputusan telah pun dibuat semasa sidang kemuncak uh, NATO 75 tahun di Washington DC itu keputusan dah dibuat Ukraine akan menyertai NATO tapi tak tahu bila sama ada semasa perang ataupun selepas perang, kita tak tahu lagi. Tapi, mau tidak Ukraine akan menjadi anggota NATO dan sekarang kita lihat Finland yang punya sempadan paling panjang dengan Rusia adalah anggota NATO dan Ukraine tak lama lagi akan menjadi anggota NATO. Itu yang dimarahi oleh Rusia-Putin. Apa yang berlaku di Eropah Timur. Tapi di sini, di sebelah Asia ini, ataupun Indo-Pasifik ke Asia Pasifik ke ataupun rantau Asia negara NATO itu dikatakan bukannya negara Asia menjadi NATO tetapi oleh kerana perjanjian persefahaman ketenteraan dia tahu bahawa Jepun, Korea Selatan dan Amerika Syarikat mempunyai perjanjian pertahanan kerana Pyongyang kerana ancaman Korea Utara satu ataupun Manila atau Washington baru saja Uh, menandatangani kerjasama pertahanan kerana isunya Amerika kata Laut Cina Selatan Tapi sebenarnya bukan. Ianya ada kaitan mengenai dengan Taiwan. Dan juga kalau kita ambil, uh, kita campur dengan AUKUS, perjanjian pertahanan antara Australia, UK dan Amerika Syarikat dan ditambah dengan Quadrilateral Security Dialogue ataupun ringkasnya Quad iaitu kerjasama pertahanan antara Australia, Amerika Syarikat, Jepun dan India tercampur semua perjanjian pertahanan kerjasama, kerjasama pertahanan tu maksudnya NATO telah pun ada ataupun sudo NATO telah pun ada dan selalunya dipanggil NATO Asia semua kerjasama pertahanan kerana satu perkara yang menjadi pemangkin adalah Amerika Syarikat semuanya melibatkan Amerika Syarikat di sini. Dan Kim Jong Un pun memang marah kat NATO ni makin lama makin nak mempengaruhi Asia. Jadi paginya NATO Asia dan Kim Jong Un menuding menuding jari syarikat kerana membawa NATO itu menghampiri Asia. Tapi jangan lupa tujuh tahun, lapan tahun lepas sebenarnya ada satu konsorsium pertahanan tentera negara-negara Islam, 37 negara tak silap saya termasuk Malaysia yang diketuai oleh Riyadh untuk menangani ideologi pada ketika itu Al-Qaeda yang diketuai oleh Arab Saudi. Tapi sekarang dah tak ada dah. Dan pada ketika itu, ianya dipanggil NATO Islam.